Okay, so alhamdulillah kita sudah berada di bahagian kedua, iaitu kali ini kita akan masuk heel flap, iaitu cara membuat bahagian buku lali, iaitu di sini ni. Okay, so kita sudah siap bahagian ni, kemudian kita akan buat bahagian ni pula. Alright, kalau anda mahu kait lebih panjang sikit, tak apa, teruskan, iaitu di bahagian leg ni, di mana anda hanya apabila telah siap ribbing, okay, anda hanya perlu kait knit saja in the round sampai panjang yang diinginkan, baru kita masuk heel flap. Tapi di sini saya skip dulu bahagian tu dan kita masuk heel flap sini. Alright, so di sini saya sudah pun buat sebanyak 15 round, okay, dan dia akan bentuk beginilah. Alright, so dia nampak lebih stretchy. Okay, ni benar saya guna merino wool, 100% merino. Alright, so kalau saya nak bagi tips di sini lah, katakan kita lost track counting the rows. So cara hendak tengok, sorry ya, kita fokus dulu dia. Alright, kalau hendak tengok rows, bilangan rows itu, okay, kita boleh kira begini lah. Alright, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ataupun nampak kan di dalam tu ada tali ni, tali ni pun kita boleh kira ni, 1, 2, 3, 4. So tali tu akan bantu kita lah untuk kita tengok kita row di mana atau round di mana. Alright. Okay, so kita masih akan teruskan kaitan untuk heel flap. So di sini dia cakap bilangan heel flap adalah sentiasa terdiri daripada 1/2 jumlah bilangan cast on. Contohnya jika anda cast on 44 stitches, jumlah bilangan stitches heel flap anda ialah sebanyak 22. So kalau anda cast on 40, so heel flap anda 20. Kalau 50 means heel flap anda 25. Kalau 60 means heel flap anda 30. So macam itulah. Alright, so apabila anda telah selesai mengait cuff atau sehingga leg, kini masa untuk memasuki bahagian heel flap. Alright, and then kita akan kait 22 stitches pada heel flap, akan dikait depan belakang, dan 22 stitches pada instep diabaikan dahulu, kita akan kait bahagian ini kemudian. Alright, so kita ada dua bahagian sini ya. So ini kita akan abaikan, ini adalah kita panggil instep, iaitu di bahagian ni. Okay, instep sini. Alright, kalau kita buka gini, so inilah kita punya instep. And then yang kita akan kait tu heel flap di sini. So untuk memudahkan, kita akan ambil bahagian yang ada working yang tadilah. Okay. Alright, so merujuk kepada, okay, sorry, kita tengok balik ya. Merujuk kepada pattern, kita akan purl sehingga habis baris dulu. Okay, kita bawa dia ke sini dulu. Kemudian baris pertama kita akan slip 1 K1, dan slip 1 K1 kita ulang sehingga habis baris. Lepas tu baris kedua kita akan purl sehingga habis baris. Kemudian ulang baris 1 dan baris 2 sebanyak 19 kali lagi. So keseluruhan baris kita ada 20, sebab kita mau buat 11 pick up stitches. Okay, nanti bahagian sebelah ni, okay, kita akan tengok kenapa kita perlu buat pick up stitches sebanyak 11. Alright, okay. Now kita perlu dahulu yang ini kita boleh abaikan. So kita akan guna jarum ni untuk knit front back. Okay. So kita akan purl dulu semua. Purl. Okay, kita akan purl. Excuse me. Akan purl deh sampai this. So kita ada 22 stitches di sini. Alright. Dan kita akan ke hadapan.
dan working yarn kita masih di bahagian kanan. Alright. Okay, so tadi dia cakap slip purwise and then K1, then slip purwise K1. So kita akan slip macam kita mau buat purl. Since kita akan buat knit, so jarum di benang working yarn tu akan berada di belakang jarum. Okay, so buat macam mau buat purl. Okay, kalau knit kita begini, ini knitwise. Okay, ini purlwise. So kita purlwise. Okay, and then knit one. Kemudian purlwise, kemudian knit one. And purlwise, knit one, purlwise, knit one, purlwise, knit one, purlwise, knit one. Kita takkan kait slip tadi tu lah. Slip purlwise, knit one, slip purlwise, knit one, slip purlwise, knit one, slip purlwise, knit one, dan slip purlwise, knit one. So bahagian ni anda mesti ingatlah, bila kita buat heel flap ni, dia mesti bermula dengan slip dan berakhir dengan knit. Okay, so that's why di sini kita selalunya akan dapatkan nombor yang genap. Okay, kemudian untuk bahagian purl, kita akan pindahkan pula working yarn ke hadapan jarum. Kita masih purlwise di sini, slip purlwise. Maksudnya every first row kita akan slip. So slip purlwise dan purl sampai habis. Okay, yang ini kita just purl saja semua. So means bahagian purl iaitu wrong side kita akan purl. Only the first stitch kita akan slip purlwise. Okay, so ini kita dikira sebagai baris yang kedua sudahlah. So kita ada 19 kali lagi untuk buat baris 1 dan baris 2 ni. So as total kita akan dapat 20 baris. Okay. Alright, sekarang ni kita kembali sudah ke row yang ketiga lah. Jadi row 1, kemudian row 2, row ketiga. Okay, so row ketiga kita masih buat benda yang sama, iaitu benang di belakang jarum sebab kita mau buat knit. Okay, so kita purlwise, slip purlwise, and then knit. And then slip purlwise lagi, knit. And slip purlwise lagi, knit. Slip purlwise, knit, slip purlwise, knit, slip purlwise, knit. Saya paling suka bahagian ni, rasa macam shock betul mengait. Okay, sebab dia ada feel macam pegang, macam getah. Okay, tujuan kita buat ni supaya dia boleh stretchy macam tu bila kita pakai di bahagian tumit. Okay, mana saya tadi ya? Cakap-cakap ni lupa sedikit. Okay, knit. Slip purlwise, knit, slip purlwise, knit, slip purlwise, knit, and slip purlwise, kemudian knit. Okay, so kita akan turn around, and then every first stitch on every rows kita akan slip lagi purlwise, dan row yang keempat kita akan purl semua. Okay, pastikan anda jangan tersilap masuk lubang. Nanti kalau jatuh ni naya mau fix. Okay. So teruskan purl. Now kita akan masuk round yang kelima. Okay, row yang kelima macam biasa, benang di belakang, jarum dan slip purlwise. Okay, dan knit one, slip purlwise, knit one, slip purlwise, knit one,
slip perwise, knit 1, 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 slip perwise, knit 1. So pastikan bila anda buat bahagian ni jangan ada commercial lah mengganggu, sebab kita kena kira ni supaya tak salah. Tapi in case kalau anda terlupa di bahagian mana kita perlu kait lagi, maksudnya kita baris mana sudah, so kita just tengok ni. Yang ini kita slip tadi kan, so every slip ni kita actually buat 2 row. So slip means ada 2, 4. So kita sekarang di bahagian 5 lah macam tu. Okay, ini dianggap 2 row sebab kita slip kan. So 2, 4, and then kita tengah buat sekarang ni 5. So kita masuk 6 sudah. And again slip perwise, purl to the end. Okay. So setengah orang rasa macam purl ni berat sangat, tangan dia mengait. So dia rasa lambat. Bila masuk purl mesti lambat punya. Actually there are tricks lah, kita boleh cuba. One of the trick kan, kita lilit benang tu di tangan and then just flick and flick and flick. So purl di situ akan rasa lebih mudah dikait. And then for sure kita akan jatuh cinta dengan purl. Alright, so kita sudah masuk row 7. Jadi saya akan teruskan dan anda juga akan teruskan kait sehingga 20 baris, okey. Dan saya akan tunjukkanlah kenapa kita akan buat macam tu. So kita jumpa di bahagian seterusnya untuk turning heel.